Assalamualaikum, salam Malaysia Madani Stadium RTM bersama saya Muhammad Shah Musa. Bola sepak Piala Malaysia. Juara bertahan Johor Darul Ta'zim JDT meraih bekalan selesa apabila membenam juara tiga kali Negeri Sembilan FC 3-0 pada aksi suku akhir pertama malam tadi. Pertemuan di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi menyaksikan JDT tidak mengambil tempoh lama untuk membuka jaringan merusi rembatan dras Arif Aiman Hanafi dari luar kotak penalti pada minit ke-20 kesilapan pemain pertahanan negeri 9 Nasrullah Hanif Johan menjatuhkan Bergson dalam kotak penalti membawa padah apabila JDT dihadiahkan sepakan penalti. Bergson dengan tenang menyudahkan sepakan itu untuk menggandakan jaringan pada minit ke-34-31. Pemain berusia 32 tahun kemudian meledak gol ke-3 pasukan merusi sepakan percuma pada masa kejuruan babak kedua. Tamat perlawanan Negeri Sembilan FC kosong JDT 3. Suku akhir kedua bakal berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri Johor pada 23 September. Sementara itu, Ketua Jurulatih NSFC K. tetap berpuas hati dengan prestasi dan semangat juang anak-anak buahnya meskipun tewas di tangan JDT. Bakar Andokan yang dapat lakukan ada kuisan kedua. Saya rasa pemain uh, pada malam ini uh, telah menunjukkan satu semangat juang tinggi. Kita disiplin dari segi taktikal, kita boleh simpan bola, kita boleh main. Saya kena ada ketika kita nampak kita boleh menyerang, menyerang, boleh simpan bola. And then uh, you just bayangkan saja kalau kita ada tiga atau empat quality import, tim ini boleh pergi jauh. Manakala bagi Ketua Jurulatih JDT Esteban Selari memuji aksi pasukannya yang sentiasa memberi yang terbaik pada setiap perlawanan. We, we are getting ready for the, this test in ACL since we started uh, nine months ago here. I always say this because the truth is we prepare for all the championships, but we know at the end of the year come the ACL, which is the, more, the most competitive championship because it's only for the champions of Asia. And, uh, and that JDT has to be showing his best version at this moment so um, it was important for uh, for us today the game before the ACL to make a good game like we did to get confidence and to to have all the players uh, without any kind of injury to prepare this this important game which of course will be very difficult because we are playing to a strong team Japanese team Perkembangan sukan luar negara, penyerang Tottenham Hotspur Richarlison memberi bayangan akan berjumpa pakar psikologi dalam waktu terdekat. Ini selepas penyerang Brazil berusia 26 tahun itu dilihat menangis di bangku simpanan selepas dikeluarkan pada menit ke-71 pada aksi kelayakan Piala Dunia menentang Bolivia Jumaat lalu untuk rekod bersama Tottenham Richarlison hanya menjaringkan 4 gol dalam 40 perlawanan. Richarlison berharap semuanya akan berjalan lancar dan dapat memulihkan semula kesihatan mentalnya. Tottenham di bawah pengurus baru Ange Postecoglou kini berada di tangga kedua EPL. Malah pengurus itu tetap memberi sepenuh keyakinan kepada Richarlison dalam kesebelasan utama pasukan. Pemain antarabangsa Itali Marco Verratti sah berpindah ke kelab Qatar Al Arabi. Pengumuman itu dibuat kelab barunya di media sosial yang mempamerkan Verratti dan jersi pasukan. Difahamkan nilai perpindahan Verratti bernilai hampir 50 juta euro. Bekas pasukan Varati Paris Saint-Germain PSG turut mengeluarkan kenyataan dengan mengucapkan terima kasih kepada Varati kerana jasanya selama 11 tahun di PSG. Untuk rekod, Varati menang 9 kejuaraan Liga Perancis dan 6 piala Perancis bersama PSG selain kejohanan Eropah pada 2021 bersama Itali. Poland memecat jurulatih dari Portugal Fernando Santos susulan kekalahan 0-2 kepada Albania pada peringkat kelayakan Euro 2024. Satu bola sepak Poland turut mengumumkan akan mencari pengganti jurulatih secepat mungkin. Santos mula membimbing Poland sejak Januari lalu. Beliau menggantikan jurulatih sebelum ini yang dipecat selepas Poland tewas di tangan Perancis di pusingan 16 terbaik Piala Dunia Qatar 2022. Poland kini menduduki tempat keempat kumpulan E dengan enam mata daripada lima perlawanan. Mereka ketinggalan empat mata di belakang pendahulu Albania dan dua mata di belakang dua pasukan di tempat kedua Republik Chad dan Moldova. Antara rekod terbaik Santos adalah berjaya mengemudi pasukan Portugal muncul juara Euro 2016. Kan Stadium Adem salam sukan untuk semua Malaysia badani tekan perpaduan penuh harapan.